Oke, okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik Tingkatan 5 KBSM. Okey, untuk calon SPM 2020. Okey, yang akan ambil minggu depan So, hari ini cikgu akan bincang soalan percubaan SPM Matematik Cawangan Kelantan lah. Okey, kita tengok soalan. Okey, kita pergi soalan yang pertama. On the graph in the answer space, shade the region. Okey, maksudnya pada ruang jawapan, lorek rantau yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan. Okey, so sekarang ni kita tengok ketaksamaan dia So, ada tiga ketaksamaan. So, first sekali, biasakan bila jumpa saja ketaksamaan, cikgu akan ajar student cikgu. So, first sekali kita tulis ketaksamaan. So, ketaksamaan yang pertama, y lebih besar negatif x tambah 8. So, mana garisan dia? Y sama dengan negatif x tambah 8. So, kita kena cari garisan dekat situ. So, kalau kita masukkan, kalau kita buat jadual X, Y, ni biasalah. X kosong, Y dia 8. Betul, Kalau X dia 1, Y dia negatif 1 tambah 8. So, kita dapat 7. So, kita boleh plot 0, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 situ 1. Ok, 1, 7. So, 1 kat sini So, 1, 7 kat sini. So, kita dah tahu dah garisan dia. So, garisan dia ada sama dengan. So, straight lah. Macam tu yang sikit So, dah serap ikut sikit tu. Ok, so panjang macam tu. Ok So, sekarang ni dia lebih besar. So, automatik kita tahu belah atas. Itu yang pertama lah. Okey, yang kedua. Persamaan yang kedua. Y lebih kecil daripada 8. So, Y 8 kat mana? Ni Y 8. So, garisan putus-putus kat atas. So, lebih kecil belah bawah. Ini automatik pelajar tahu. Okey, untuk yang ketiga. X lebih kecil daripada 8. So, X 8 kat sini Ni garisan putus-putus. So, lebih kecil belah sini. So, ini adalah jawapannya lah. Ini jawapannya. So, dekat sini pelajar akan dapat tiga markah. So, settle soalan yang pertama. Okey, kita pergi soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua. Okey. Sebuah kereta bergerak dengan laju. Okey, sekarang ni kelajuan kereta tu 12T. So, pelajar biasa keluarkan lah. Kelajuan 12 t/km per jam Okey, dari bandar P ke bandar Q. Ini cerita dia lah. Okey, hitung nilai T jika kereta bergerak sejauh 720 km dalam masa T per 4 jam. So, kita tahu laju sama dengan jarak bagi dengan masa lah. Dengan masa. Betul Okey, so jarak dia 720 per dengan T tambah dengan 4. So sama dengan berapa? 12. Okey, so kita nak cari nilai T. So selesai macam biasa lah. T buat datang sini lah. T kat sini 12T darab T, 12T kuasa 2. Okey, tambah dengan 4 darab 12T, 48T. Tolak dengan 720 sama dengan 0. So, dekat sini dah jadi persamaan kuadratik So, pelajar tekan kalkulator So, pelajar akan dapat T tolak dengan 6.
T sama dengan 6. Lagi 1 T tambah 10. T sama dengan tolak 10. So jawapan T mesti kita ambil yang positif lah. Jadi T sama dengan 6. Okey, soalan yang kedua. Okey eh. So settle soalan yang kedua. Okey, kita pergi soalan yang ketiga. Okey, sambil-sambil tu cikgu rakam lah. Okey, soalan nombor tiga. Mujiana adalah berusia 2 kali umur adiknya. Okey, 12 tahun yang lalu. Yang ni kita dah discuss ni. Eh? Mujiana ni berumur 2 kali umur adiknya 12 tahun yang lalu. So, umur Mujiana ialah 6 kali umur adiknya. Okey. Tanpa menggunakan kaedah metrik. So, tanpa kita guna kaedah metrik, hitung masing-masing umur Mujiana dan adiknya. Boleh tak dapat statement dia? Apa persamaan yang kita dapat dekat sini? Kalau Mujiana X, katalah Mujiana ni X eh. Mujiana ni X. Okey, adik dia. Adik dia boleh kita letak Y, boleh? Okey. Boleh, boleh. Okey, so jadi macam mana tu? Mujiana berusia 2 kali umur adiknya. Macam mana statement yang pertama? Maksudnya X sama dengan X sama dengan 2Y, boleh? Boleh statement yang pertama, boleh? 2 kali umur adiknya. Maksudnya X ni 2 kali umur adik dia ni. Okey. Lepas tu yang 12 tahun lalu tu kita nak buat macam mana? X tolak dengan 12. X tolak dengan 12 6Y. 12. X tolak 12 sama dengan berapa? 6Y. 6Y. Boleh? Umur Mujiana ada 6 kali umur adiknya. 6. Y tolak 12 boleh? Dapat tak statement tu? Tanesh? Ya. Dapat tak statement ni? Mujiana ni dua kali ganda adik dia. Ni betul lah statement yang pertama, betul? Okey, lepas tu X tolak 12 sebab dia 12 tahun yang lalu. Umur Mujiana ada 6 kali umur adik dia. Jadi dia X tolak 12 tu sama dengan 6Y lah. 6Y. Tapi Y ni kena tolak dengan 12 juga sebab dia 12 tahun yang lalu kan. Ke ada statement lain dekat sini? Sebab yang apa? Yang kita punya Y tu untuk masa sekarang kan, jadi kena tolak juga. Y untuk adik 12. So 6 kali umur adik dia. Okey. So dekat sini kita boleh solve dah kat sini. Besar eh. So X tolak 12 kita selesaikan kat sini. X tolak 12 sama dengan 6Y tolak dengan 6 darab dengan 12. Berapa? Tujuh puluh dua. Lepas tu boleh solve lah kat sini. Solve yang senang lah. Gantikan lah X ni dengan 2Y, boleh?
X dia ganti dengan 2Y kat sini. Boleh? So 2Y tolak 12 sama dengan 6Y tolak 72, betul? So 6Y buat pergi sebelah. 2Y tolak dengan 6Y, so tolak 4Y, betul eh? Negatif 72 buat sini tambah dengan 12. So dapat berapa kat sini? Negatif 4Y sama dengan 72 tolak dengan 12 apa? 60 eh? Negatif 60, so negatif-negatif itu potong lah. So Y sama dengan 60 bagi dengan 4, dapat berapa? 15. 15. So Y ni umur adik dia tu 15. Okey, jadi umur Mujiana ni berapa? Y ni masukkan 15. So X sama dengan 2Y tu 15. So dapat 30. Jadi Mujiana ni 30. Adik dia 15. Boleh? Boleh eh? So dia macam-macam calculation boleh buat ni. Tak semestinya kita guna kaedah yang biasa diajar. So kadang-kadang pelajar ni dia lagi-lagi kreatif lah. Tu guna dia kertas 2 melahirkan pelajar yang kreatif. Eh? Bukannya melahirkan pelajar yang mengikut je cikgu ajar. Sekarang ni abad 21 kan. Okey, so sambung lagi soalan nombor 4. Okey, boleh cuba soalan nombor 4. First kali dapat soalan nombor 4, label dulu. Apa maklumat yang dia bagi pada kita? Ha, tu cerita dia eh. Okey, kita label. Sudut dia ada 2 eh. Sudut dia ada 2. Apa dia sudut dia? Kita label dulu, boleh? XRS dengan X. Okey, sekejap kita label dulu. T, TP adalah 5. Mana TP? TP 5. PQ 8. Lepas tu dia bagi apa lagi? Panjang ni dia bagi tak? Ada tak? Tinggi tu 5. Tinggi ni 5 betul dah. TP PS ada tak? PS QR. Okey, 8. Y titik tengah eh. So sekarang ni kita tengok soalan dia. Soalan dia dia nak angle dia XY ke? Angle antara QRX QRX dengan PQ RS. So awak dapat berapa angle dia? Apa jawapan dia tadi? X, Z, Y ke? X, Z, Y. Lagi Nashran? Nashran dapat tak X, Y? X, Z, Y. Kan biasa cikgu ajar kan? RS dengan X. X, RS. Dia sekarang ni, plane dia PQR tu kan yang bawah. Plane dia macam ni. Betul eh? P, S, R, Q. Betul? Yang bawah ni. So, bila kita buka kotak dia, kita akan dapat straight macam ni. X. So, antara R dengan Q, kita ada S kat sini. Kat sini kita ada Y. So jawapan dia yang mana yang straight adalah jawapan dia. So jawapan dia Y S X ataupun X S Y. Dua jawapan kat situ eh. So Y S X. Boleh? Betul dah tanya tadi. Faham eh? Wah, kenapa? Oh, jadi baik sebab saya kata Z. Mana? Tadi kan, eh bukan, bukan S, bukan S ni, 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 Z ni, sorry X, Z, Z eh.
Boleh. Dia mesti bersudut 90 darjah. Sudut dia straight. So, dia straight kat sini. So, sekarang ni, antara dua tu, kita cari sudut dia. So, sudut dia dekat sini. Boleh cari sudut dia tak? Boleh kan? Tinggi dia berapa? 5. Betul? Lebar dia 8. So, kita guna apa ni? Guna opposite over adjacent. Kita guna tangent. Tangent. So, gambar dia macam ni. So, dekat sini 5, kat sini 8. So, tangent eh. Tangent theta sama dengan opposite bagi dengan adjacent. So, tangent inverse. Mesti tulis eh, tangent negatif 1 tu. Okay, so dapat berapa jawapan dia? 32.01 darjah ataupun berapa? Tanis. Hello. Ataupun 32. 2 darjah. 30 darjah 0 minit. 0 minit. Boleh. Besen ada besen. Dia masuk sekejap lagi. Dia dah masuk ke belum? Belum lagi eh? Belum. Okey, so soalan nombor 5. Kilah okey, Kilah? Hello, Kilah? Okay, cikgu. Okay eh. Boleh follow tak? Boleh. Saya tengah ada solat hajat. Tapi saya dengar okay, je. Okay, ha, tak apa. Biarlah. Oh, solat hajat di smart? Di sekolah? Ya, cikgu. Dia buat live. Oh, dia buat live. Online. Okay, tak apa. Never mind. Okey, soalan nombor 5. Apa maksud tiada songsangan eh, Nasran? Apa maksud tidak songsang ni? Tidak songsang maksudnya A darab dengan ni dia kan macam ni. A, B, C, D. Maksudnya A darab dengan C. A darab dengan C. Okey, tambah dengan B darab dengan A, B, C, D ni. A darab dengan D tambah B, C sama dengan kosong. Ha, tu tidak songsang. Kalau songsang, mesti satu per. Betul? So, kalau tidak songsang, so kita selesaikan dia. Boleh selesai tak tanda kat sini? Ni darab ni dulu. Negatif Z darab dengan 1. Betul eh? Bukan tambah. Bukan tambah ni, tolak ni kan? Tolak. Tolak. Yang ni Z tolak 1 darab dengan 5. Z tolak 1 darab dengan 5. Sama dengan 0. So, selesaikan. Negatif Z darab 1, negatif Z. Tolak Z darab 5, 5Z.
tolak 1 darab 5, 5. Sama dengan 0. So negatif Z tolak dengan 5Z dapat negatif 6Z. Sama dengan 5 bagi sebelah, 5. So Z sama dengan negatif 5 per 6. Negatif, ada negatif lagi ke? Negatif Z, negatif Z. Okey. Betul tak naik sikit sini? Ah, betul, saya berdapat. Jadi cikgu kalau dia Ni sama dengan inverse, dia sama dengan kosong Ah, yes, mesti sama dengan kosong. Kalau tidak, inverse, no inverse. Ni silap ni. Negatif Z darab 5, 5Z. Ni, negatif. So, tambah sini. Buat pergi sebelah jadi negatif. So, bila dua-dua negatif habis. Okay, So, jawapan dia 5 per 6. Boleh. Kalau no inverse, dia kira mesti sama dengan kosong. Itu saja. No inverse. Ha, tengok soalan kadang-kadang tu dia keluar. Kita fokus kepada inverse-inverse. Lepas tu, tiba-tiba time periksa, kita terlupa no inverse. Okay, soalan B. Ha, guna matrik. Soalan B. First kali kita buat apa? Tukar bentuk matrik dulu, betul? So, cikgu padam sini Tulis B sini. Okay, so tukar bentuk matrik. Negatif 3 per 2. Q ni 1 Okay, P ni 1. So, negatif 2. So, PQ ataupun QP PQ ke QP ni PQ PQ. PQ kecil K sama dengan 6 negatif 8. So, selesaikan macam biasa lah. Selesaikan macam biasa. So, macam mana nak selesaikan dia? Cikgu kecilkan dia So, PQ sama dengan 1 per yang ni darab dengan ni, betul? Betul? Negatif 3 darab dengan negatif 3 darab negatif 2. So, negatif 6, 6 bahagi 2 dapat 3. Betul So, 3 tolak dengan kat sini 1 lah. Satu, lepas tu kita balikkan dia, betul? Negatif, so yang ni tukar simbol lah, negatif. Negatif, so 6, negatif 8. So akan dapat berapa jawapan dia? Tekan kalkulator saja. P dapat negatif 2. PQ. P berapa? Negatif 2. Q? Q3. So, dia mesti bentuk dia Bentuk dia macam ni, baru kita last kali P sama dengan negatif 2. Q sama dengan 3. Ni markah dia. So, kalau menanda kalau menanda kertas SPM. So, first kali tukar bentuk matrik ni. Ni bentuk matrik, satu markah. So, determinant ni, perkali ni betul satu markah. Jawapan akhir satu markah, satu markah. Yang ni syarat dia mesti ditulis mesti tulis. Kalau awak terus jawapan saja tak dapat markah Okay, boleh? Kat sini. So, kita sambung lagi. Soalan mathematical reasoning. Soalan yang senang. Okay, tulis dua pernyataan yang digabungkan dengan menggunakan perkataan dan. Dalam pernyataan berikut.
So bila dia suruh kita tulis dua statement, kita tulislah. Eh, statement yang pertama apa dia? 35 ialah nombor ganjil. Ganjil. Sini ya buat eh. Statement yang kedua. Statement yang kedua Tanesh. 35 apa? Ialah multiple of 7. Multiple of 7. Oh, 7 eh. 7. Okey, tapi kalau bahasa, kalau nak buat bahasa Melayu belakalah. Jangan campur-campur aduk eh. Kalau nak buat bahasa Inggeris lah. Okey, lengkapkan. Complete premise dengan argument dekat bawah tu. So macam mana kita nak completekan dia? Sekejap. Nasita boleh cuba juga Nasita. Boleh Nasran? If x equal to 5, then 2x, 2x plus 10 equal to 20. Eh? Maksudnya jika okay, x sama dengan 5, maka 2x tambah 10 sama dengan 20. Ni statement dia lah. Eh, sebab dia dua-dua ni sama ni. Ha, jadi premis 2, 2x tambah 10 tak sama dengan 20. Jadi x tu tak sama dengan 5. Boleh? Okay, jadi kalau... Boleh eh? Kalau dia, kalau macam ni. Kalau dua-dua ni tak sama. If then lah. Biasanya satu... Biasa kalau kita jumpa yang ni equal tapi bawah tak equal. Biasa kita jumpa kan. Yang tu mudah. Yang tu mudah. Tapi kalau dua-dua dia sama, kita pakai if then. If then. Okay. So kita sambung lagi. Soalan C. Okay. Soalan C. Okay, buat satu kesimpulan deduksi. Okay, dia bagi deduksi bagi luas image. Okay, faktor skala dia 2. Luas objek dia 24. Apa formula dia kat sini eh? Dia I apa dia image I K 2 O lah. I K 2 O lah. Okay, I K 2 O. Okay, so sekarang ni kita selesaikan dia. So sekarang ni dia bagi luas objek 24. So kita nak cari luas image. So image equal K dia berapa? 2. 2 kuasa 2 darab dengan objek dia berapa? 24. So tekan calculator dapat 4 kali dengan 24. 96. Betul?
Betul eh. So sekarang ni cuma bila kita discuss ni, cikgu jawab semua dekat dekat soalan eh. Sepatutnya jawab di ruang jawapan ya. Eh, make sure awak tulis balik di ruang jawapan. Memudahkan penandaan lah. Soalan nombor 7 eh. Apa yang penting? Garis lurus ni. Nombor 1 kena tahu apa? Kecerunan. Nombor 1 mesti kecerunan. Tu je cerita dia. Nombor 2 mesti persamaan garis lurus. MX tambah C. C ni apa? Pintasan Y. Mesti boleh cari C. Tu je cerita dia. Dia tak ada cerita banyak-banyak cerita eh. Okey. So soalan ni MN dia bagi equation pada kita MN. Berapa? 3X tolak Y sama dengan 9. So berapa gradient dia? Berapa kecerunan dia ni? Berapa tanes kecerunan dia? Gradient dia 3. So kalau kita bawa Y pergi sini senang lah. 9 pergi sini kan. So awak akan dapat Y sama dengan 3X tolak 9. Betul. So 3 ni ada gradient dia lah. 3 eh. So M dia 3. So settle. Untuk yang ni settle. Dia mesti soalan dia mesti tanya. Persamaan garis lurus. JK. Tu je cerita soalan dia eh. Kita tengok soalan sikit. Okey, persamaan bagi garis lurus KJ. So gradient dia dah ada. Boleh cari tak KJ? Cuba cari dulu. Boleh. Cari dulu KJ. Nanda online lah Tanesh, duduk kat rumah aje. Dah. So, cikgu dia pergi. Okay, so persamaan garis lurus yang kita dapat yang ni eh. Okay, cari nilai C dulu. So seterusnya kita cari pintasan X. Bila pintasan X, apa yang sama dengan kosong? Y kosong eh. So kosong sama dengan 3X tolak 11. Okay, sambung. So 3X buat pergi sebelah lah. So negatif 3X sama dengan negatif 11. So negatif-negatif potong eh. X sama dengan 11 per 3. So dapat sini. Dapat eh? Ya dapat. Okay. So sambung lagi. Okay, soalan fizik. Nasran soalan ni okay Nasran? Boleh jawab tak soalan ni Nasran? Pelajar yang ambil fizik tak ada masalah. Eh? Dasyita ambil fizik tak? Dia ambil, dia ambil. Dia ambil eh. So dia ambil. Dia mesti boleh jawab je soalan ni. Soalan ni distance over dengan time. Jarak melawan masa. So jarak melawan masa kecerunan menunjukkan. Kecerunan ni menunjukkan apa? Laju. Betul eh? Speed. So kita tahu dah. So distance over dengan time. Kecerunan ni laju. Velocity lah. Velocity. Okay. Kita tengok soalan dia. Sekejap. Kita baca dulu soalan dia eh. Okey, masa perjalanan antara sebuah lori dan sebuah bas. Okey, graf PQ menunjukkan mewakili perjalanan lori. Okey, PQ ni lori. So lori ni cikgu buat warna warna purple lori eh. So yang ni adalah lori. Okey. Lepas tu A, B, C, D tu menunjukkan mewakili perjalanan bas lah.
So bus ni kita ambil warna biru lah. So yang ni adalah bus. Biasakan dapat soalan tu kita label. Ni lori, lori. Yang ni bus. Okay. So soalan dia. Soalan first dia tanya, pukul berapa bas itu menyambung perjalanan ke bandar X selepas berehat 40 minit? So dekat mana dia berehat 40 minit tu? Bas tu. Dia berehat dekat BC juga. BC eh, dia berehat dekat BC. So bila dia berehat dekat BC, kat sini dia berehat eh. So dia sambung balik perjalanan. Okay, ke bandar X selepas 40 minit. So soalan dia pukul berapa bas tu sambung perjalanan? Okay, dia start bas tu pukul apa? 9? Bas tu start 9.30. 9.30. So 9.30 dia start. Lepas tu pukul berapa dia start balik perjalanan tu? Dia start, okay, dia stop dekat 1 jam lepas tu dia stop. 1 jam dia stop, jadi 10.30. 10.30 dia stop. Dia stop, lepas tu tambah dengan 40 minit, dia jadi berapa? 10.40. 30, 10, 20, 10.30 tambah dengan 40 minit. Oh, sorry. 11. 11.10. 3, 11, 10. Betul 11, 10? Betul. Okey, jadi jawapan dia betul lah. 11, 10 pagi lah. Boleh eh? Okey, soalan B. Cikgu kecil sikit lagi nampak tak? Sebab kita nak tengok graf, nak refer graf tu. Okey, berapa nilai T? Soalan dia. Okay, dua-dua kenderaan bertemu selepas bergerak selama T minit. Dia jumpa, dia jumpa tu dekat mana? Cuba besarkan balik lah. 50 lah. Dia jumpa dekat sini, 50. Soalan dia, dia tanya apa? Berapa nilai? T. Nilai T, jadi T dia berapa? 50 eh? 50. T itu 50. Jadi pukul berapa kenderaan tu bertemu? Kena-kenalah agak 50. 10.20. So tambah 30 jadi 10. 10.20 pagi. Betul? Betul eh? Dia jumpa dekat sini pukul 10.20 pagi. Okey, so soalan seterusnya. Kira purata laju. Average speed. Apa formula purata laju eh? Total speed otak. Okey, jumlah. Jarak bahagi dengan jumlah. Jumlah masa. Berapa jumlah jarak perjalanan tu? Kita tengok gambar ni. 100. 100 jumlah. 100 eh. Distance tu 100 eh. Jumlah jarak 100 bahagi dengan jumlah masa. Jumlah masa dia 160 minit. 160 minit. Okey, soalan dia jarak dia berapa? Kilo? Kilometer eh. Jadi kilometer, kalau kilometer per hour betul? Dia nak kilometer per hour. Jadi jam tu kena tukar. 160 minit. Jadi berapa jarak dia? 100 bahagi dengan 160 bahagi dengan 60 minit. Betul eh? So berapa dapat? Tekankan kereta. 37.5. 37.5. Purata dia lah.
Boleh Nasrah berikut? Boleh. Boleh eh. So sambung soalan nombor 9. Ha, kebarangkalian ni senang je. Kalau kecil sangat bagi tahu eh. Sebab cikgu, cikgu nampak skrin je, cikgu tak nampak awak. Okey, untuk soalan nombor 8 menunjukkan beberapa kepingkat bulatlah dan nombor genap diletak dalam bekas M dengan N eh. So dekat sini cikgu dah tunjuk dah jawapan dia. Okey. So senarai sample space dia ambil dua kad eh. Satu daripada sini, satu daripada sini. So kita list 4, 7, 4, 8, 4, 3 eh. So ni kita dapat sample space. Okey, soalan B. By listing. Okey, by listing tu maksudnya dengan menyenaraikan lah. Okey. Sekarang ni kedua-dua kad beli berlabel dengan nombor perdana. Mana yang label dengan nombor perdana? Dua-dua kad. Mana? Ada tak nombor perdana yeah. Di situ? 27 perdana juga. 27 yes. Nombor perdana start dengan 2 eh. So 27 lagi? 27 57 lagi? 23 lagi? 53 53 bagus. So ada berapa dekat sini? 4. Jadi kebarangkalian dia 4 per berapa? Semua sekali 12. Ada berapa? 12. Kecilkan 1 per 4. 1 per 4 ke 1 per 3? Tak ada 1 per 3. 1 per 3 eh. Okey, yang kedua, yang bawah. Kad berlabel dengan kuasa 2 sempurna. Apa maksud kuasa 2 sempurna eh? Perfect square eh? Nombor yang kuasa 2 lah. Betul? Contoh start. Perfect square apa? Start dengan 1 kan? 1. 1 kuasa 2, 2 kuasa 2, 3 kuasa 2, 4 kuasa 2. Ni kita panggil dia perfect square lah. Okey, jadi label kuasa 2 sempurna. Mana perfect square? Nombor apa? 4, 9 dengan 16 eh. So dia start dengan berapa? 4 dululah. 4 berapa ni? Kuasa 2 sempurna atau kad berlabel dengan gandaan 4. So yang kita ada 4 berapa? 47 lagi 4 berapa? 48 lagi 43 43 lagi 9 dulu. Betul 9? 9 apa? 97 98 93 lagi 27. 27 pun nombor perdana juga eh. Start nombor 2. So 28 lagi. 23 lagi. 5, 7. 58, 5, 3 betul? Betul. Jadi berapa jawapan dia dapat? 1 eh? 1 ke? Kenapa jawapan cikgu ni 8 per 12? Saya salah. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kenapa dia tak ada 2, 3 eh Tanish eh? Dia terus 2, 8, 5, 8. Sebab 2 2, 2, 7 tak ada. Selepas 9. Oh sebab kita ni tu, kita tak ada square tu. Kalau square tu, okey, square root ni nombor perfect square kan. Perfect square mesti 9 lah. 2 dia macam 2 bukan perfect square. Dapat 1 point. Eh kalau 28 ni? 28 dia oh kan. Jadi boleh. Oh maksudnya apa maksud dia 28 boleh? Kenapa 28 boleh? Sebab 8 tu dia multiple of 4 kan. Okey, 8 ni multiple of 4. Betul eh? Lepas tu 2, 3 tak ada. Tak boleh. 5, 7 tak boleh juga. 5, 8 boleh sebab multiple of 4. Yang ni tak boleh. 3 tak boleh. Tak boleh. Jadi ada berapa ni? 1, 2, 3, 4. So, 8 per 12. Kecil kan? 4 kali 2, 4 kali 3. 2 per 3. Sifir 4 eh, 2 per 3. So settle eh untuk soalan ni. Okay, kita sambung sikit lagi. Okay, kuasa 2 sempurna tu benda yang boleh kuasa dengan kuasa 2 lah. Kuasa 2 saja. Contoh eh, cikgu conteng sini. Kuasa 2 sempurna tu 1 kuasa 2. Jadi 1. 2 kuasa 2. Nombor 4. 3 kuasa 2. 9. 4 kuasa 2. 16. 5 kuasa 2. 25. Ni adalah nombor kuasa 2. Perfect square. Boleh Nasran eh? Okay. So soalan seterusnya. Sambil tu cukup padam ni luar. Okey, boleh jawab soalan nombor 10. So, soalan nombor 10 tu soalan isi padu lah. Okey, diberi bahawa diameter silinder 12. So label eh. Diameter silinder 12. Okey, lepas tu dia bagi apa lagi? Volume isi padu tu. Dua sekali kita dapat 15. Okey, cari tinggi silinder. Tinggi silinder 102 pada sisi 103. Macam mana Tanesh? Formula dia 102 ke 103. Formula kalau silinder silinder pi j kuasa 2 t ataupun h kan. Square h. Okey, kalau sphere 4 per 3 pi j kuasa 3. Tapi bila dia separuh dia 1 per 2 lah. 4 per 3 pi j kuasa 3 sepotong. So 2 per 3 pi j kuasa 3. Boleh? Cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Kenapa Gila? Nak tanya kalau. Okay, kita sambung soalan isi padu ni lah. So soalan dia nak cari apa ni? Diberi diameter tinggi. Okay, so soalan dia cari tinggi. Cari tinggi silinder. Eh tinggi sphere berapa tinggi dia? Dia tak perlu
tak perlu kan. Tapi kita boleh dapat tinggi dia sebab diameter dia 12, betul? Jadi tinggi dia pun tinggi dia 6 lah. Tapi kita tak pakai. So sekarang ni hasil tambah combine eh. So pi J kuasa 2 maksudnya silinder campur dengan hemisfera eh. Okay, sama dengan 158.84. So boleh jawab lah. Kira sikit, silinder pi J kuasa 2 tinggi campur dengan hemisfera pi J kuasa 3 158.4. 22/7 darab jejari dia berapa silinder tadi? 6 eh, kuasa 2. Tambah darab dengan T eh, kita nak cari T. Okay, tambah dengan 2/3 pi I. Darab jejari dia berapa? 6 kuasa 3 sama dengan 158.4. So selesaikan dia. Cikgu nak tinggi dia? Berapa tinggi dia? 10 eh? 10. Boleh? Dapat 10 eh? Ni 2/3 ni. Okey, kita sambung lagi. Soalan ni perlu bincang tak? Takut tak ada masa ah. Kita pergi soalan soalan 12. Cikgu nak soalan transformation ni. Nak bincang sikit soalan transformation. Okey, soalan nombor 13. Nampak clear tak? Clear. Ya, okey, nombor 13, murid cikgu. X ialah pantulan, Y sama dengan X. Okey, Y ialah putaran 90 darjah lawan arah jam. Okey, pada pusat 22, tentukan koordinat bagi titik 43. So biasanya kalau soalan dia tak bagi graf, kita refer graf kat bawah boleh. Boleh tumpang lah graf kat bawah. So 43 boleh tumpang eh. Dia nak titik, tentukan koordinat bagi imej. Imej bagi titik 43. So 43 kat sini. Betul 43 situ? Betul eh? Di bawah penjelmaan yang berikut. So penjelmaan Y tu putaran 90 darjah lawan arah jam. Okay, pada titik 22. Okay, so kita solve titik 22 dekat sini. So dia berputar. Okay, berputar yang ni Y ni maksudnya 2 kali lah. Kalau 2 kali apa maksud dia? Dia putar 90 dulu. Lepas tu bawa dia putar 90 lagi, betul? Betul eh? Dia gambar cikgu tak clear sekejap. So putaran yang pertama dapat berapa? Pertama dapat 0.3 sini. Ya, yes, saya. Sekejap. Cikgu lupa rakam. Okey, sambung. So, kalau cikgu buat garisan dia. Ni garisan Y sama dengan X. So, bila dia pantulkan
X yang pertama dia pantul dapat sini, betul? So dapat 4, 3 ni. So bila dia pantulkan X yang pertama, dia dapat berapa? Dapat apa koordinat sini? 3, 3, 4, betul? Okey, lepas tu bila dia pantul lagi sekali, Tanish? Pantul lagi sekali, patah balik. So jawapan dia apa? 4, 4, 3. Dia pantul, dia pergi balik. So soalan ni 1 markah, soalan ni 2 markah lah. Biasanya kalau soalan, kalau kuasa 2, kuasa 2 ni biasa kuasa 2 mesti 2 markah, 2 markah, 4 markah. Dia tak boleh bagi 3 markah macam ni, itu biasa lah. Kalau Y kuasa 2 biasanya 2 markah. So markah kat sini ada, markah kat sini ada. Ni tak betul cara pemarkahan dia tu. Boleh? Okey, kita sambung lagi yang kat bawah tu. Okey, diagram. A, B, C, D, E, F, G dengan J, K, L, M. Okey. Sebuah trapezium lukis di atas satah Cartesian. So soalan dia, cikgu kecilkan sikit Kita nak baca soalan dia deh. Okey, EFG ialah imej bagi JKLM. EFG, EFG adalah imej bagi JKLM lah, besar tu. So objek dia mana objek dia? Objek dia A, B, C, D, betul? Betul. Ataupun dia kata apa ni? ABC ialah image bagi EFGH. Image di bawah penjelmaan EFGH. Okey, yang ni adalah image bagi yang ni. Faham tak cerita ni? Faham tak ceritanya? Cikgu ulang balik sikit. EFGH ialah image bagi JKLM. So JKLM yang besar JKLM yang besar. Maksudnya JKLM ni J Maksudnya yang luar ni adalah objek. Betul? Sebab dalam ni dia kata dalam ni adalah image bagi objek. So JKLM ni objek lah. JKLM. Nah, ni objek. So dalam dia image Okay. So soalan seterusnya. Dia kata ABC ialah image bagi objek EFGH lah. Yang ni adalah image bagi objek kat sini. Okey, soalan dia. Soalan dia. Transformation P. Okey, dia nak P. Dia nak yang first dulu. P tu macam mana P tu jadi? Macam mana image ni jadi dapat daripada objek? Ya, enlarge. Enlarge mesti pembesaran. Okey, pembesaran berapa? Dia kalau ada pembesaran, dia mesti ada faktor skala. Faktor skala, scale factor. Scale factor berapa ni, Tanish? 2. Kenapa? 2. Dalam dia ni objek image. 2 atau objek? 1/2. 1/2. 1/2 Nasran boleh Boleh, boleh. Sebab image dia kecil. Objek dia besar. Mesti 1/2 sebab dia mengecil. Pada pusat. Pusat dia kat mana? Dia mesti ada pada pusat.
Pada pusat. Pada pusat ni macam mana kita nampak pusat dia eh? Oh, sorry. Sampai mana dah ni? Sorry. Ha, kita kena sambung garis dia, betul? Kita sambung semua pucuk dia. Negatif 6, kosong eh? Negatif 6, kosong. Kosong. Okay, so kita cantum ni eh. Kita cantum. Kita cantum semua bucu dia lah. Ni bucu J dengan ni. Cantum yang ni dengan ni. Cantum bucu, so akan dapat titik dekat situ. Ha, cikgu pakai warna kuning tu. Jarang pakai kuning ni. So dapat titik dia. Negatif 6, kosong. So negatif 6, kosong. So dia akan pembesaran mesti ada perkataan ni main dia eh. Mesti ada pembesaran, mesti ada pantulan, mesti ada translasi, itu main dia mesti ada. Faktor skala dengan pusat. So 3 markah kat sini. Okey, soalan yang kedua. Dia tanya apa yang kedua? Okey, nak cari pusat tu kena bucu ke bucu eh? Yes, bucu ke bucu. Pilih je salah satu bucu, Nasran. Okay. Ha, nak cari pusat dia cikgu. Ya. Ada je kan kalau yang image tu duduk kat luar. Yang dia biasa image duduk kat luar, Akilah. Biasa ni objek. Yang tu. Ni objek, biasanya objek macam ni eh. Biasanya objek macam ni. So image dia besar macam ni. Ni biasa. Betul. So, macam mana objek jadi image, so dia pembesaran dua kali ganda, faktor skala dua, betul? So kalau yang objek kepada image yang kecil mesti macam ni, dia tak semestinya dalam dengan luar, tak semestinya. Tak apa, lepas ni kita tengok soalan SPM sekejap eh, sekejap tak apa. Boleh kan cikgu belajar sikit sampai pukul 10? Boleh. Boleh eh? Boleh. Okey, so sekarang ni untuk soalan B. Soalan B tu dia nak transformation Q. Q tu apa dia? ABC ni adalah image EFGH. Ha, yang ni adalah image yang ni. Macam mana yang ni jadi macam ni? Yang image ni objek. Macam mana yang image dapat daripada objek. Macam mana Tanesh? So kita automatik dekat situ kita nampak kan? Pantulan itu. Image. Pantulan jadi tak? Pantulan tak jadi. Ya. Reflection cikgu. Mana? Reflection. Reflection tak jadi. Kalau kita reflect mana sama? Ya, rotate. Kalau cikgu reflect dia akan dapat. Rotation. Ha, kalau cikgu reflect mungkin dia akan dapat macam ni jap, macam ni. Ha, dia dapat lain. Dia tak dapat macam ni reflect. Eh? So cikgu padam dulu. Jadi jawapan dia apa? Rotation. Mesti putaran. So putaran dia berapa? 180. 180 darjah. Putaran mesti ada apa? Arah. Putaran ada 180 darjah. Kalau 180 darjah dia ada ikut jam, dia ada lawan jam. Dua-dua boleh. Kalau 180 darjah. Eh? Dia boleh lah. Dia boleh ikut jam pun boleh, lawan jam pun boleh. Ikut suka awak. Sebab dia 180 darjah. Awak tengoklah objek apa saja. Kalau pusing 180 darjah, mesti ikut jam ataupun lawan jam. Pada pusat. Pusat dia macam mana kita nak dapat putaran ni? Bucu ke bucu lagi. Kena buat. Kena buat macam mana? B ni mana? B ni mana titik dia? B ni titik dia mana? B tu F. Betul. Lepas tu kita buat apa?
kita sambung. Sambung dia, lepas tu kita buat bisector. Garis selenjang, betul? Betul tak? Betul. So, buat satu garis selenjang macam tu. Ambil jangka lukis. Lepas tu pilih lagi titik C. Titik C dengan apa ni? C dengan G. Dengan G. C dengan G. C dengan G. Lepas tu buat apa? Tengok mana yang buat paling... garisan serenjang. Betul? Ya, yeah, betul. Buat garisan serenjang. So, bila buat garisan serenjang lagi? Ni cikgu tak tepat eh. Cikgu patut boleh tepat ni kalau cikgu pakai... Pakai sekejap. Point dia satu negatif dua. Negatif satu negatif dua ke? Ya, yeah, betul. Macam mana dapat negatif satu negatif dua, Tanesh? Dia, kalau cikgu punya tu pun dah boleh agak dah sebenarnya dia. Boleh agak eh. Kita ni dia dah kena dah, tapi kalau dia cepat dia memang dia kena situ. So kalau tapi kalau cikgu tak ada jangka lukis, kalau pakai jangka lukis baru kita dapat jawapan dia eh. So jawapan dia cikgu bagi jawapan kat sini eh. Negatif 1 2 sini eh. Negatif 1 negatif 2. Negatif 1, negatif 2. Boleh? Okey, kita boleh pergi soalan seterusnya. Soalan yang ketiga ni ya. Mana sekolah? Jauh sangat ni bumi dan. So, soalan no give tak ada masalah eh. Okey, ni kira diberi luas kawasan blorek 60. Okey, luas kawasan blorek tu 60. So kira luas JKLM. Luas kawasan blorek ni 60. Okey. Sekarang ni formula dia apa? Formula I2 I sama dengan IK2O kan, betul? Betul eh? Betul. So image dia apa? Ya, image dia image yang dalam. Image yang dalam ke tadi? Image yang luar. Image yang luar. Image luar maksudnya image tolak dengan ataupun 20 tadi 60 tolak 60 tolak dengan x boleh. Tapi image kan kat dalam. Tadi image kat dalam eh. Okey, image kat dalam, objek dia kat luar tadi ya. Objek kepada image, okey. Lepas tu sekarang kita 60 telah X tu kita dapat shaded region. 60 tolak X. 60 ni yang besar lah. Okey, yang besar. Eh, yang besar ni adalah image ke tadi? Image eh? Besar tu objek. Objek. So objek. Jadi macam mana nak kira ni? Tapi dia bukan, dia kata the shaded area tu kan 60. Jadi maksudnya dia dah tolak yang dalam tu. Kira. Yeah. Dia dah tolak dah. Yeah. Jadi kat luar ni, luar ni adalah apa? Luar ni adalah apa? Luar tu objek. Objek. So objek yang sini eh. Ni objek eh. Objek dia. Okey, cikgu ni dia kena sekejap. Lain dah. So, cikgu asingkan.
Aku asingkan ya, print screen. Okey. So sekarang ni dia bagi pada kita luas kawasan belorek. Betul eh? Luas. Luas kawasan belorek. Belorek tadi berapa? 60 eh? 60. So, formula yang kita ada IK2O, betul? 60 ni yang besar ni lah, 60 ni yang besar ni. Yang besar ni adalah objek, betul eh? Objek eh? Image sama dengan K dia berapa tadi? 1 per 2, kuasa 2, betul? Darab dengan objek dia. Objek dia 60 tolak dengan X. Betul? Objek 60 tolak X. So kira, tolong kira cikgu. 60 tolak X ke 60 tambah X? Cikgu tambah. Tambah eh. Bukan tolak ni. Jadi image, image ni yang kecil eh. Image eh. X ni image. X sama dengan 60 tambah dengan X. Objek eh, ni objek. So kira X 1 per 2 dengan 1 per 2 1 per 4 eh. 4 60 tambah dengan X. So nak kira macam mana ni? 4 bawa pergi sini ya. So 4X sama dengan 60 tambah dengan X. So X bawa pergi sini. Betul eh? 4X tolak X, 3X sama dengan 60. So X sama dengan 60 bahagi dengan 3 dapat 20. Betul? Betul X dia 20? Betul eh? Okey, so kita settle lah untuk soalan penjelmaan ni. Nasran boleh soalan penjelmaan Nasran? Boleh lah, nampaklah sikit. Soalan penjelmaan 2017. Boleh jawab tak soalan ni? Sekarang ni darjah menunjukkan K itu 51 pada suatu sata Cartesian. Dengar cikgu cakap eh. Akilah pun boleh ikut eh. Hello. Boleh, boleh. Kau hilang belaka dah nak murid cikgu ni. Okey, sekarang ni T itu negatif 34. P itu Y sama dengan 2. So, sekarang ni K. Kita nak cari K di bawah penjelmaan apa? T kuasa 2. Maksudnya T tu dua kali. T yang pertama dapat apa T tu? Negatif 3, 4. 1, 2, 3. Negatif dia ke kiri betul. Lepas tu 4. 1, 2, 3, 4. So jawapan dia 2, 2, 5. Sini boleh. Lepas tu T lagi sekali dapat apa? 1, 2, 3. Negatif 1, 8. 2, 3, 4. Negatif 1, 9. Negatif 1, 9. Kat sini boleh eh? Negatif 1, 10. Eh, negatif 1, 9. 9 eh. Okey, kalau TP cari apa dulu? Kalau TP cari apa dulu? Cari P dulu eh? Cikgu. Ya. Macam nak tahu kalau translation tu kan, macam nak tahu dia gerak ke
Contoh kalau negatif tu digerak ke kiri ke, ke bawah Yes. ke, atau Dah. Dia mudah macam ni. Yang atas ni adalah X, yang bawah ni adalah Y. Okay. Kalau negatif X, dia gerak kiri. Ni negatif. Y ni kalau positif, atas. Negatif bawah. Kan awak belajar kan? Y atas ni positif. Y bawah, negatif. Kalau X ke sini, negatif. X ke sini, positif. Kan? Ni kita tengok paksi je. Faham Kila? Faham. Macam mana? Tak berapa nak faham eh. So atas tu X, bawah tu Y. So kita tengok paksi je. Kalau soalan matematik kan paksi senang. Paksi. Kalau X kan dekat sini kan X negatif. Kat sini kan X negatif. Kat sini Y negatif. Tapi sekarang ni Y dia positif. Mesti gerak ke atas. X negatif gerak ke kiri. Oh, kalau Y negatif dia ke bawah lah. Ya, Y negatif dia ke bawah. Tu. Tapi Y ni positif. Positif dia gerak ke atas. Tu cerita dia. Dia kita tengok paksi saja. Okay. So, K ni P. P ni apa? Pantulan Y sama dengan 2. Y sama dengan 2 kat mana? Y sama dengan 2 kat mana? Dekat paksi Y. Ni Y 2. Eh, dia kata P pantulan Y sama dengan 2. Nyatakan koordinat. Okey, koordinat titik ni pantul kat situ. Dapat berapa? 5, 3. Lepas seri P, cari T. T itu apa? Translasi negatif 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. So jawapan kat sini 2, 7. Boleh? Nasrin boleh? Boleh. Ni soalan 2017. Kalau soalan 2018. Ni Kila. Ni cerita dia. Atas X, bawah Y. Y. Okey, titik P. Satu kata sen, titik P. Kita nak titik P. So P di bawah penjelmaan T. T tu apa? 4 negatif 3. Jadi 4 tu positif. 4 ke kanan. Kanan tu 2 3 4. So negatif Y ke bawah. 1, 2, 3. Ke bawah. Jadi berapa jawapan dia kat sini? 1, 0. 1, 0. Lepas tu T lagi sekali. Benda kosong. Yang sama. Benda yang sama. Boleh? Boleh eh? Okey, kita pergi kat sebelah ni. Eh, soalan ni, soalan yang cikgu cikgu bagi kat awak ni, soalan ni dia koleksi soalannya, koleksi soalan. Ha, tengok soalan ni. Okey, kita bincang soalan yang terakhir untuk malam ni. Pentagon QRST, QRSTUV ialah image. Ni image bagi Pentagon KLMN, gabungan penjelmaan berikut. So gambar ni jadi macam ni. Macam mana gambar tu boleh jadi macam tu? Pembesaran. Ya, pembesaran. Tapi sebelum besar tu dia buat apa dulu?